Sebuah kedai gunting rambut di Arab Saudi yang menggemparkan dunia kerana segelas teh tarik dari Malaysia. Sebuah salon kecantikan wanita di Arab Saudi baru-baru ini menjadi tajuk berita antarabangsa dengan cara yang tidak dijangka dan semuanya berpunca daripada segelas teh tarik. Kisah ini bermula apabila polis agama atau mutawin menerima aduan bahawa salon tersebut secara rahsia mempromosikan budaya barat. Berita ini menimbulkan kebimbangan ramai. Ada yang menjangkakan salon itu akan diarah tutup. Malah pemiliknya mungkin akan berdepan dengan hukuman berat. Namun ketika semua orang menanti keputusan dengan penuh debaran, sesuatu yang luar biasa berlaku. Selepas melakukan pemeriksaan lebih setengah jam, pihak berkuasa bukan sahaja mengesahkan bahawa minuman tersebut mempunyai sijil halal yang sah tetapi setelah merasainya, Salah seorang daripada mereka tidak dapat menahan diri daripada berkata, "Hmm, sedap juga ni." Ayat yang kelihatan biasa itu telah mencetuskan fenomena luar biasa di alam maya. Dalam masa beberapa hari sahaja, salon kecil yang hampir ditutup itu berubah menjadi destinasi popular yang wajib dikunjungi oleh wanita di seluruh bandar. Bagaimana mungkin segelas teh tarik mampu mencipta keajaiban di Timur Tengah? Segalanya bermula dengan Laila, pemilik sebuah salon kecantikan wanita di Riyadh. Sepuluh tahun yang lalu, dia membuka salon itu dengan impian dan harapan melihat ramai wanita datang untuk mengubah gaya rambut, berbual dan tertawa riang. Namun, apabila ekonomi merosot dan sekatan sosial menjadi semakin ketat, pelanggan mula berkurangan. Salon yang dahulunya memerlukan tempahan awal kini hanya dihiasi sofa kosong dan pengering rambut yang berhabuk. Kerugian berbulan-bulan lamanya hampir membuatkan Laila berputus asa. Cermin di hadapannya memantulkan sepasang mata yang suram, sangat berbeza dengan kilauan semangat pada hari pertama dia membuka perniagaannya. Pada saat dia berada di persimpangan antara keliru dan ragu-ragu, suaminya Faisal mencadangkan agar dia mengikutnya ke Kuala Lumpur untuk berehat dan mencari inspirasi baharu. Laila tidak pernah menyangka bahawa perjalanan ini akan menjadi titik perubahan dalam takdirnya. Keputusasaan di Riyadh, suasana di Riyadh pada tahun itu terasa begitu menyesakkan. Jalanan masih sibuk seperti biasa tetapi senyuman di wajah orang ramai semakin pudar. Inflasi menyebabkan harga barangan melambung tinggi dan poket keluarga biasa mula terasa peritnya. Dahulu kaum wanita sanggup membelanjakan sebahagian wang mereka untuk kecantikan memotong rambut, mewarna atau menggayakannya dianggap sebagai hadiah untuk diri sendiri. Tetapi kini, dandanan diri dilihat sebagai satu kemewahan dan ramai yang memilih untuk berjimat cermat. Salon Laila pernah menjadi tempat paling meriah di kawasan itu, tetapi tiga tahun lalu, kemeriahan itu mula lenyap. Masalah ekonomi hanyalah permulaan. Apa yang memburukkan lagi keadaan ialah peraturan sosial baharu yang semakin ketat. Wanita perlu mendapatkan kebenaran suami atau keluarga sebelum boleh keluar rumah, menyebabkan banyak temu janji terpaksa dibatalkan pada saat-saat akhir. Suatu malam Laila pulang ke rumah dengan keletihan. Faisal, suaminya, segera perasan akan kelesuan di wajah isterinya. Dia menepuk bahu Laila dengan lembut dan berkata, "Sayang, minggu depan abang kena ke Kuala Lumpur selama sebulan untuk urusan kerja. Awak ikut abang ya?" Pada mulanya Laila menolak kerana risaukan salonnya, tetapi Faisal memegang tangannya dan berkata dengan serius, "Awak dah terlalu penat." Kalau begini berterusan, bukan salon sahaja yang akan musnah. Awak sendiri pun akan jatuh sakit. Awak perlukan perubahan suasana. Kata-kata suaminya menyedarkan Laila bahawa dia telah terperangkap dalam kitaran kebimbangan terlalu lama. Akhirnya, dia bersetuju. Baiklah, saya akan pergi. Penemuan di Kuala Lumpur. Apabila pesawat mendarat di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, KLEA, Laila menyaksikan pemandangan yang sama sekali berbeza. Di sini, segalanya menghijau, udaranya lembab dan haruman tropika menusuk hidung. Dia berasa sedikit gementar, seorang wanita asing yang berjubah panjang dan berhijab. Namun, apabila pegawai imigresen tersenyum dan menyambutnya dengan fasih dalam bahasa Inggeris, selamat datang ke Malaysia, kebimbangannya serta merta reda. Pada waktu siang ketika suaminya bekerja, Laila meneroka bandar itu sendirian. Dia terpesona dengan kesibukan Kuala Lumpur yang teratur. Papan-papan tanda neon dengan tulisan Rumi yang tidak difahaminya, orang ramai yang lalu-lalang dengan wajah ceria, dan wanita-wanita di sini yang berpakaian bebas dan penuh keyakinan. Satu perkara yang menarik perhatiannya ialah minuman berwarna perang karamel yang berbuih yang seolah-olah dipegang oleh semua orang. Pada papan tanda tertulis perkataan yang boleh dibacanya, Teh Tarik. Didorong rasa ingin tahu, dia membeli segelas. Sebaik sahaja merasainya, dia terkejut. Rasa teh yang kuat dan pekat dipadankan dengan kemanisan susu pekat yang berkrim, sungguh lazat. Minuman hangat itu seolah-olah menghilangkan segala keletihan perjalanannya dan memberikan kepuasan yang luar biasa. Dalam beberapa hari berikutnya, dia perasan bahawa tidak kira di dalam tren LRT di universiti atau semasa waktu rehat tengah hari pekerja pejabat, semua orang memegang segelas teh tarik. Ia bukan sekadar minuman, ia adalah sebahagian daripada cara hidup. Suatu petang, ketika sedang bersia-sia, dia terjumpa sebuah salon kecil yang kelihatan mesra dan dipenuhi gelak tawa. Dia memutuskan untuk masuk dan apa yang dilihatnya membuatkannya terpegun. Salon itu penuh dengan orang, tetapi bukan semua datang untuk menggunting rambut. Ada yang duduk berbual di sofa, ada yang datang bersama anak-anak dan hampir semua orang memegang segelas teh tarik. Pemilik salon, seorang wanita Melayu, menyambutnya dengan ramah Selamat datang, kak. Kali pertama datang ke? Laila mengangguk dan menjawab, ya. Saya juga pemilik salon di Arab Saudi. Mata wanita Melayu itu bersinar. Wah, kita ni rakan sekerja ayah lah. Duduklah dulu, kak, nak cuba teh tarik kami? Sambil menghirup teh tarik yang sudah mula dirasainya akrab, Laila dapat merasakan suasana kemesraan yang tulen. Dia bertanya, kenapa semua orang suka datang ke sini, ya? bukan sekadar untuk buat rambut. Pemilik salon itu tersenyum dan menjawab, "Sudah tentu bukan. Menggunting rambut tu salah satu sebab, tapi yang menarik semua orang ke sini ialah suasananya. Segelas teh tarik ni kak, ia bantu semua orang relaks, membuka bicara dan menjalinkan hubungan antara orang yang tak kenal. Perniagaan kami ni bukan digerakkan oleh gunting atau pengering rambut sahaja, tapi digerakkan oleh ikatan antara manusia." kata-kata itu bagaikan panahan petir yang menyambar hati Laila. Dia sedar bahawa selama ini dia terlalu fokus pada perkhidmatan dan peralatan sehingga melupakan perkara yang paling penting, jiwa pelanggannya. Dan segelas teh tarik inilah pemangkin yang menyalakan semula hubungan itu. Pada hari terakhir perjalanannya, pemilik salon Melayu itu memberikannya sebungkus besar serbuk teh dan beberapa tin susu pekat sambil tersenyum berkata, "Bawalah ia pulang ke negara akak." Manalah tahu keajaiban boleh berlaku. Permulaan baharu di Riyadh. Sekemalinya keriah, Laila mengumpulkan semua pekerjanya dan mula membancuh teh tarik. Aroma manis teh dan susu pekat memenuhi seluruh ruang salon. Pekerjanya saling berpandangan dengan heran tetapi setelah merasainya, semua bersetuju bahawa ia adalah rasa yang unik dan menarik. Apabila pelanggan pertama masuk, Laila memberikan segelas teh tarik percuma untuk dicuba. Reaksinya pelbagai. Ada yang mengatakan ia terlalu manis, tetapi majoriti menunjukkan minat dan menyukainya. Pada pagi itu, salon yang sekian lama sunyi tanpa gelak tawa kembali hidup. Krisis dan cabaran Teh tarik menjadi popular dengan pantas. Pelanggan baharu datang berpusu-pusu untuk mencuba minuman istimewa itu. Tetapi kejayaan datang bersama masalah. Bekalan bahan mentah yang dibawanya habis dalam masa kurang dari 10 hari. Mencari serbuk teh tarik asli Malaysia di Riyadh adalah mustahil. Apabila dia berjaya menemui pembekal dari Dubai, harganya pula sangat mahal. Lebih buruk lagi, tekanan sosial mula dirasai. Sesetengah keluarga konservatif melihat ini sebagai penyebaran budaya asing dan menuduhnya menggunakan minuman manis untuk memancing wanita berkumpul. Suatu malam, Laila duduk di salon yang kosong, perasaan putus asa mula kembali menghantuinya. Tiba-tiba, Fatma, seorang pelanggan tetap, masuk dan berbisik kepadanya, "Laila, saya tak tahu apa orang lain fikir, tapi bagi saya, segelas teh tarik ini bukan sekadar minuman." Ia buat saya rasa tenang dan gembira seolah-olah kembali ke masa saya boleh ketawa dengan kawan-kawan. Tolong jangan putus asa. Kami perlukan tempat macam ni. Kata-kata Fatma memberikannya kekuatan untuk terus berjuang. Perubahan dan pertumbuhan, Laila memutuskan untuk terbang ke Dubai sendiri untuk mencari pembekal. Akhirnya, dia menemui sebuah syarikat perdagangan yang menghubungkannya terus dengan pengeluar teh utama di Malaysia. Syarikat tersebut mempunyai sijil halal yang lengkap, membolehkannya mengimport bahan mentah dengan stabil dan pada harga yang berpatutan. Sekembalinya, dia tidak berhenti di situ. Dia mula mencipta menu baharu seperti teh tarik kurang manis, teh tarik berperisa ros dan yang paling istimewa, teh tarik kurma gabungan sempurna antara rasa Malaysia dan cita rasa tempatan yang serta-merta menjadi kegilaan ramai. Salunnya berubah wajah sepenuhnya. Ia bukan lagi sekadar tempat mendandan rambut, tetapi sebuah ruang komuniti untuk wanita. Dia mula menganjurkan acara-acara kecil seperti sesi minum petang bengkel untuk usahawan wanita dan kumpulan sokongan dengan teh tarik sebagai penghubung kemesraan. Fenomena Sosial Kisah Salon Teh Tarik Laila tersebar pantas di media sosial. Hashtag Salon Teh Tarik Laila menjadi sohor kini di kalangan generasi muda. Majalah Wanita dan stesen televisyen mula membuat liputan. Tajuk berita utama berbunyi Revolusi Wanita yang bermula dengan segelas teh tarik. Salun Laila menjadi simbol ruang selamat untuk wanita di mana mereka boleh menjadi diri sendiri, berkongsi impian dan memberi semangat antara satu sama lain. Ia telah menjadi fenomena sosial yang dikenali sebagai fenomena teh tarik. Suatu hari seorang pegawai kerajaan datang melawat secara senyap. Setelah merasai teh tarik kurma, pegawai itu tersenyum dan berkata, Laila, kamu bukan sahaja membina sebuah salon, tetapi kamu telah mencipta sebuah ruang budaya satu mercu tanda penting bagi kemajuan sosial. Kesimpulan, dari minuman menjadi pergerakan, Laila sering mengimbas kembali perjalanan yang mengubah hidupnya. Dari sebuah salon yang hampir muflis, ia kini menjadi pusat komuniti wanita yang teguh. Segalanya bermula dengan segelas teh tarik, tetapi apa yang menyuburkannya adalah keinginan wanita untuk mendapatkan ruang selamat dan keperluan untuk saling berhubung. Kisah Laila membuktikan bahawa perubahan sosial tidak semestinya bermula dengan gerakan besar-besaran. Kadang-kadang ia boleh bermula dari sesuatu yang kecil dan sederhana, seperti segelas minuman lazat yang mampu menghubungkan hati manusia dan mencipta kekuatan yang tidak terbayangkan. Di salon Laila hari ini, bunyi pengering rambut masih kedengaran, tetapi yang lebih kuat adalah bunyi gelak tawa, perbualan dan dentingan gelas teh tarik. Ia adalah bunyi harapan kebebasan dan ikatan persaudaraan wanita di bumi Padang Pasir yang disemarakkan oleh rasa manis dari bumi Malaysia. Ketika salon itu sedang riuh dengan gelak tawa dan aroma manis teh tarik, krisis yang tidak dijangka datang bertamu. Suatu petang ketika salon sedang sibuk, pintu kaca ditolak kasar. Beberapa orang lelaki beruniform masuk dengan wajah serius. "Kami menerima aduan tentang penyebaran budaya asing di sini. Minta semua beri kerjasama untuk pemeriksaan." Satu ayat itu sahaja sudah cukup untuk membuat suasana yang ceria tadi menjadi senyap sunyi. Pelanggan saling berpandangan, ada yang terus berdiri kerana terkejut. Laila cuba bertenang dan menyambut mereka. Kami hanya salon kecantikan yang menyediakan minuman untuk pelanggan. Kami tak melakukan apa-apa yang salah. Seorang pegawai memandang sekeliling dengan dingin. Apa ini? Teh tarik? Kenapa wanita berkumpul di sini untuk minum, bukan untuk mendandan rambut? kata-katanya membuatkan jantung Leila seakan luruh. Dia segera menunjukkan bungkusan bahan mentah. Semua ini diimport secara sah, tiada alkohol atau bahan terlarang. Dan yang paling penting, ia ada sijil halal. Mereka mengambil masa yang lama untuk memeriksa tetapi tidak menemui apa-apa yang salah. Mereka pergi dengan hanya meninggalkan amaran. Berhati-hati, perhimpunan wanita boleh membawa kepada masalah. Jangan buat promosi yang berlebihan. Apabila pintu ditutup, barulah Laila sedar tapak tangannya basah dek peluh. Ramai pelanggan mula berbisik. Ada yang berkata perlahan, "Mungkin kita tak patut datang sini lagi. Nanti cari masalah." Tetapi krisis tidak berakhir di situ. Beberapa hari kemudian dia menerima panggilan daripada pembekalnya di Dubai. "Maaf Laila," Stok teh tarik kamu tersekat di kastam. Ada peraturan baharu yang perlukan dokumen tambahan. Tanpa dokumen ini, barang tak boleh dilepaskan. Berita buruk itu membuatkan Laila merasakan dunianya seakan runtuh. Stok yang ada hanya cukup untuk dua hari lagi. Jika bekalan terputus, suasana yang dibinanya akan hancur dalam sekelip mata. Pekerja mula risau. Akauntannya berbisik. Mungkin kita patut berhenti jual teh tarik buat sementara waktu untuk elak masalah lebih besar. Tetapi ketika Laila hampir menyerah, reaksi pelanggannya mengejutkannya. "Jangan berhenti," kata seorang ibu muda dengan suara bergetar. "Segelas teh tarik ini sangat bermakna bagi kami. Di sinilah saya dapat berbual dengan wanita lain. Saya tak mahu kembali hidup sunyi." "Ya, kalau bahan mentah habis, kami boleh bawa sendiri." Usul seorang pelanggan lain secara bergurau. Pada saat itu Laila sedar ini bukan lagi perjuangannya seorang, ia adalah kehendak seluruh komuniti. Namun tekanan daripada golongan konservatif semakin kuat. Muncul artikel tanpa nama di dalam talian yang menuduh wanita mabuk dengan minuman manis dan perbualan sia-sia yang melencung daripada jalan yang benar. Tetapi Laila masih ingat kata-kata pemilik salon di Kuala Lumpur pelanggan bukan sekadar pelanggan mereka adalah keluarga fikiran itu memberikannya kekuatan perjalanan mencari penyelesaian Laila mengambil keputusan yang paling berisiko dia akan terbang ke Kuala Lumpur sendiri untuk mencari sumber bekalan yang stabil jaga salon baik-baik katanya kepada pekerja sebelum berangkat ingat kekuatan kita bukan datang dari minuman tapi dari kita semua Apabila pesawat mendarat di KL sekali lagi, hatinya kali ini dipenuhi keazaman. Dia menghabiskan masa berhari-hari mencari dan akhirnya bertemu dengan sebuah syarikat perdagangan besar yang merupakan pengedar bahan minuman dari Malaysia ke seluruh dunia. Pengurusnya, seorang lelaki Malaysia yang fasih berbahasa Inggeris, mendengar ceritanya dengan penuh empati. Apa yang Puan perlukan bukan sekadar sebungkus serbuk teh, tetapi rantaian bekalan yang stabil katanya. Dia menerangkan keseluruhan proses. Industri minuman di Malaysia sudah sangat matang. Mereka boleh menyediakan bekalan lengkap yang disahkan halal dari serbuk teh, susu pekat, boba sehinggalah ke penutup cawan dan penyedut minuman. Paling penting, setiap penghantaran akan disertakan sijil halal yang sah, membolehkannya melepasi kastam negara-negara Timur Tengah dengan lancar. Akhirnya, Laila menandatangani kontrak perdagangan jangka panjang selama setahun. Dia belajar tentang pengurusan stok, perancangan saluran bekalan alternatif dan penggunaan dokumen elektronik untuk mempercepatkan proses di kastam. Dalam perjalanan pulang, dia memeluk erat kontrak itu. Buat pertama kalinya, hatinya berasa begitu teguh. Pertumbuhan pasca krisis, inovasi dan komuniti. Apabila bekalan pertama dari Malaysia tiba dengan dokumen lengkap, semua pekerjanya bersorak gembira. Tetapi kali ini Laila tidak hanya kembali menjual teh tarik seperti biasa. Krisis yang dilaluinya mengajarnya untuk terus maju. Dia dan pasukannya mengembangkan inovasi baharu dengan menggabungkan budaya tempatan dengan cita rasa Malaysia. Lahirlah menu istimewa seperti teh tarik kurma, teh tarik gula melaka dan teh tarik cincau yang mengekalkan keaslian teh tarik tetapi disesuaikan dengan selera tempatan. Hashtag inovasi teh tarik Laila menjadi tular. Pada masa yang sama, kedudukan salunnya berubah dengan jelas. Ia bukan lagi sekadar salun yang mempunyai minuman tetapi telah menjadi ruang kreatif komuniti wanita sepenuhnya. Laila mula menganjurkan pelbagai aktiviti seperti bengkel memulakan perniagaan, seminar keseimbangan keluarga dan kerjaya dan kumpulan sokongan emosi, semuanya dengan teh tarik sebagai pemangkin suasana mesra. Pembekal dari Malaysia bukan sahaja menghantar bahan mentah, tetapi juga menghantar pakar untuk melatih pekerjanya secara dalam talian, mengajar teknik membancuh yang konsisten, pengurusan kedai yang efisien dan penggunaan sistem tempahan dalam talian. Laila Sedar ini bukan lagi kisah kejayaan peribadinya, tetapi sebuah gabungan budaya rentas negara. Teh Tarik telah menjadi jambatan yang menghubungkan hati wanita dari dua benua. Krisis tidak memusnahkan mereka, sebaliknya menjadikan mereka lebih kuat dan kreatif. Pada saat itu Laila benar-benar faham bahawa keajaiban tidak berlaku secara kebetulan tetapi lahir dari keberanian untuk melangkah ke hadapan dan hati yang tekad mempertahankan apa yang dipercayainya. Suatu hari ketika salon sedang dipenuhi aroma teh tarik dan gelak tawa, pintu dibuka sekali lagi. Kali ini yang datang ialah wartawan dari sebuah majalah wanita terkemuka negara. Mereka terdengar tentang kisah salun teh tarik Laila yang terkenal di media sosial dan ingin menyaksikannya sendiri. Artikel bertajuk kebebasan dalam secawan teh tarik, syurga wanita ciptaan Laila menghiasi muka depan majalah edisi berikutnya. Dalam beberapa hari sahaja, barisan panjang terbentuk di luar salunnya. Wanita dari segenap pelosok datang bukan hanya untuk mendandan rambut atau minum teh, tetapi untuk menjadi sebahagian daripada komuniti yang memberikan rasa selamat dan bebas. Populariti ini sampai ke stesen televisyen nasional. Rancangan berita perdana menyiarkan dokumentari khas bertajuk Revolusi Wanita Bermula dengan Segelas Teh Tari. Dokumentari itu memaparkan suasana mesra di dalam salon, temu bual dengan pelanggan yang bercerita sambil tersenyum dan menitiskan air mata. "Tempat ini membuatkan saya tidak lagi rasa sunyi," kata seorang. "Di sinilah saya berani untuk bermimpi," kata seorang lagi. Selepas siaran itu, salon Laila menjadi fenomena sosial yang sebenar. Orang tidak lagi memanggilnya salon kecantikan, tetapi ruang tamu teh tarik simbol sebuah tempat di mana wanita boleh menjadi diri mereka sepenuhnya. Kemuncaknya tiba pada malam Laila menganjurkan acara Malam Impian Wanita. Setiap pelanggan memegang segelas teh tarik sambil bergilir-gilir berkongsi kisah hidup mereka, kisah perjuangan untuk pendidikan, memulakan perniagaan kecil atau keberanian untuk keluar dari hubungan toksik. Tiba-tiba, seorang wanita muda berdiri dan mengangkat gelasnya tinggi-tinggi. Impian kita mungkin berbeza, tetapi malam ini kita adalah kekuatan antara satu sama lain. Sejurus selepas itu tepukan dan sorakan gemuruh bergema di seluruh salon. Pada ketika itu Laila merasakan satu tenaga luar biasa yang terbentuk dari perkara kecil yang dimulakannya. Berita tentang acara ini sampai ke Malaysia. Pembekal yang pernah membantunya menghubunginya semula dengan tawaran yang menakjubkan. Mereka mahu bekerjasama dengan Laila untuk menganjurkan festival budaya Teh Tarik di Riyadh bagi meraikan hubungan rentas sempadan. Hari akarai itu tiba. Kawasan di hadapan salon dihiasi dengan hema besar, demonstrasi membancuh pelbagai jenis teh tarik, bengkel untuk wanita dan yang paling penting, wakil kumpulan wanita dari Malaysia turut hadir. Pada malam itu ketika Laila berdiri di atas pentas, dia melihat ratusan wanita mengangkat gelas teh tarik serentak, melaungkan, demi impian, demi kebebasan, dengan suara yang lantang. Dia tidak dapat menahan air matanya. Ini bukan lagi kejayaan salon kecilnya, ia adalah sebuah gerakan sosial yang penuh kuasa. Kesimpulan, badai rasa dari syurga. Mengimbas kembali, Laila sedar bahawa seluruh perjalanannya seolah-olah telah ditakdirkan. Teh tarik bukan sekadar minuman, ia adalah simbol hubungan budaya dan harapan yang boleh tumbuh subur walaupun di tanah yang paling gersang. Saluniya bukan lagi sekadar ruang tamu tetapi telah menjadi pusat inspirasi yang mencetuskan ribuan perubahan kecil dalam kehidupan ramai wanita. Ada yang mula menulis buku, ada yang membuka kedai dalam talian dan ada yang cukup berani untuk memulakan hidup baharu. Media pernah menggelarnya fenomena teh tarik tetapi bagi Laila dia tahu intipatinya bukanlah minuman itu sendiri tetapi kuasa perkongsian berkongsi cerita duka dan impian di ruang yang selamat itulah yang mencipta perubahan sebenar kejayaannya tidak terhenti di situ Laila menubuhkan sebuah yayasan kecil untuk memberi biasiswa kepada gadis-gadis menganjurkan latihan kemahiran untuk ibu tunggal dan membina rangkaian untuk menyokong usahawan wanita, semuanya bermula dari keuntungan kedai teh tariknya. Pada suatu senja, Laila berdiri memandang salunnya dari seberang jalan, cahaya oren yang hangat memancar dari dalam. Papan tandanya kini tertulis, Salun Kecantikan Laila, di mana kemanisan dan impian bertemu. Dia tersenyum sendirian ini bukan lagi kisah tentangnya seorang tetapi kisah tentang kita semua. Perjalanan yang dicetuskan oleh segelas teh tarik telah melangkaui sempadan kedai, jenama, malah negara. Ia telah menjadi jambatan budaya, ikatan komuniti wanita dan bukti perubahan sosial. Dan Laila bersedia untuk terus berjalan di laluan ini, mengangkat gelas kemanisan itu untuk melindungi senyuman dan menyalakan impian ramai lagi untuk selamanya.